So kalau kita kata kau boleh recover benda tu, so saya boleh lah. Kau akan recover? Ya, try lah. Okay, because apa ada skill saya tu? Exactly. Kalau nak recover sekarang boleh? Sekarang? Yeah. Aku tak nak recover. As a point. Kenapa kau tak nak recover? Sebab aku tak perlukan lah. Tapi kita orang perlu. We need your help. Kau kau kenapa bagi aku lah. You hold the key to this. So defensive. So do you see that? Sekarang ni nampak macam point kan? Aku nampak. Tapi the point is, kalau datang recover ini lah, aku tak nak buat. Nanti bila-bila aku belajar aku lah. What's so hard? What is so hard? It's just a few clicks away. Seriously, bro? Kejap je. Aku tak nak. Sebab aku tak nak. Why is it so hard? Seriously. It's not a reason. It's my decision. I don't want to. Why is it so hard? Why so defensive? Sebenarnya aku nak settlekan benda ni ke tak nak? Kalau kau buat sekarang ni, settle lah. Kau boleh pergi lah pada. Tak, benda ni boleh settle masalah kita lah sekarang ni. Tu je. Nanti aku rajin-rajin aku tolak harga aku. I get it. Why? But why is it so hard? To you guys' idea. Yeah.